Okey, sakit apa? Apa dicampak anak saya ke bawah? Demam campak kan? Saya pun suka kuih tepung pelita. Tapi anak puan makan tepung dengan pelita. Amboi anjing kau ni handsome-handsome nak ke mana? Aku nak keluar dengan awak. Aku pergi zoo. Hari tu aku tengok dalam TV diorang pergi zoo pakai kot. Aku pun ikutlah. Eh, aku rasa yang hari tu kau tengok tu parlimen bukannya zoo. Apa? Parlimen? Mati-mati aku ingatkan zoo. Kalah main PUBG? Bukan. Aku tengah geram tengok video ni. Brother ni tak hormat orang tua. Amboi, marah betul. Orang cakap biar kita miskin asalkan kita ada adabi. Adab, adabi tu melazatkan kari dan kuah. Okey, sakit apa? Selamat pagi, Dr. Mutu. Eh, Dr. Fazli, masuk. Heboh lah dia ni. Doktor, semalam tengok badminton tak? Tak tengoklah doktor, malam Jumaat kan? Saya tak puas hati betul dengan Chen tu. Amboi, panjang Chen? Yelah kan Chen Long, Long kan panjang Chen. Bodoh. Doktor tengoklah dia ni asyik-asyik nak minta Lim punya babi. Oh, Olimpik dia cakap. Yang dia maksudkan tu sukan Olimpik, bukannya Olimpik, bingai. Dia ialah seorang anak kecil yang tersesat di hutan. Bot dia ialah Xiao Mei. Weh, weh, BPN, aku nak keluar ni beli kalpis. Kau nak kirim apa-apa tak? Apa ni kalpis-kalpis? Aku geng Ustaz Ebelio, bukan geng kalpis. Lagi satu, kes dah 17,000 lebih. Kau masih nak keluar rumah ke? Yang itu kapris yang aku nak beli ni kalpis. Alah, relax lah. Semalam Angka Raju naik helikopter siap berentas negeri nak beli nasi ganja. Okey je. Jom beli nasi ganja dekat Ipoh. Okey, sakit apa? Doktor, saya rasa kencing manis saya makin teruk lah. Awak punya teruk tu sampai tahap awak nak pergi kencing semut ikut pergi bilik air ke? Lagi teruk, doktor. Lagi teruk? Kencing keluar semut? Lagi teruk. Lagi teruk? Macam mana tu? Semut dah tak nak minum air kencing saya. Dia kata manis sangat, takut kena potong kaki. Serius ah? Kalau Encik Sudin stres sekalipun, janganlah makan Friskies. Macam mana tak stres? Saya kena buang kerja. Saya pun stres juga sebab kena buang sampah. Jangan risau, Zero Markets ada tawarkan pekerjaan sebagai introducing broker. Dia punya faedah pun lumayan tau. Okey, sakit apa? Doktor, nak MC boleh? Pagi tadi tengok bola, tak larang nak pergi kerja. Awak nak MC berapa hari ni? Kalau 2 hari boleh? Saya bagi awak 3 bulan lah. Amboi, 3 bulan dah macam cuti bersalin. Ya, yeah, memang cuti bersalin. Awak pergi balik, salin baju awak. Berani awak pakai baju Itali. Saya fans England tau, bodoh. Sudin, saya ada berita baik dan berita buruk. Berita buruk, Ricky accident bawa R34. Berita baik, R34 tu bukan saya punya. Weh anjing, cuba cerita macam mana boleh jadi macam ni. Dekat highway ada selekor tajam. 160 tak goyang. Kalau bawa Myvi memang tak goyang, awak bawa tu R34. McGregor patah kaki je, kau sampai patah riuk. BPN, mama suruh aku minta bantuan makanan dekat food bank. Tapi bila aku sampai bank tu, aku masukkan kad ATM, tak ada pula pilihan makanan. Bangangnya. Lupa nak bagi tahu kau, kau nak menang tak jam tangan tiso? Zero Market Official tengah buat giveaway. Diorang akan bagi giveaway jam tangan tiso tu bila follower IG diorang cecah tepat 10,000 orang. Selamat malam, kami tak ada bomba. Kami sedang mencari orang bernama Lisa. Ha, tuan. Nama tuan Lisa ke? Itu bapak saya. Nama bapak awak Lisa? Ya. Apa masalahnya? Tak ada apa-apa masalahnya. Okay. Saya cecek. Masa awak muda-muda dulu, kami nak menari dulu ya. Nak join ke? Ah, betul-betul. Dalam dari saya, aku tetap besar tinggi macam si Farah. Ayah pun tambah awak, ya. Dia ibu ni apa, ya? Tiba ke? Ya. Menuju ke gelanggang Gusti, berat bersih 145 kg, serta rambut pasu ala-ala Al-Mazin, mungkin aku tak yang pertama, kocok lagi goyang dia kan, dan yang setia.
menengah. Yang lompat-lompat-lompat. Sam, dia akan tinggal siapa macam pemain. Lompat. Cepat. Yang mampu. Eh, adik manis, tengok ni saya bagi awak apa. Eh, kata apa ni? Wah. Pagi-pagi mandi pergi, kau kejap lagi. Terima kasih, adik. Katak bukan sebarang katak. Katakan ku cinta padamu, kakak. Aduh, sangkutlah pula. Kau tengah buat apa tu, bro? Hah? Ni tukar flavor vape ni. Kau cantik-cantik ni, kau nak pergi mana? Aku nak pergi kedai depan tu nak beli fidget spinner. Nak ikut. Wah. Walaupun nama gua Shark, tapi gua suka ikan paus. Kambing. Embek. Baik lu bungkuskan gua tewa ais. Lu tak nak ambil lu ais pula. Woi kade. Takkanlah sebab aku tersalah sarung selipar kau lepas semayang tadi, kau nak ajak aku bertumbuk. Selipar kita kan lebih kurang. Kau lupa ke aku yang ajak kau buat belon pakai chewing gum? Tapi sekarang nak ajak bergaduh pula. Baiklah kalau macam tu. Hai, tendangan swing Faiz tu beri. Ya, eh, apa jadi pasir pula ni? Ha? Ya, pusing-pusing macam mana lelah renung sikit. Eh, pening lah pula. Ya. Cia. Ya. Weh, mana Acik main pasir? Oh, main pasir. Ambil ni. Cia. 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 Jurus balutan hadiah orang kahwin. Apa aku merepek ni? Cia. Ambil pula ni jurus fidget spinner pusing-pusing pening oi roundabout. Apa aku merepek lagi sekali. Ya, cia. Lain kali kalau tak nak selipar tertukar kat masjid pakai terompah bagi gol. Maimun. Hai. Hai Ricky. Tengah tengok apa tu? Maimun, awak ni cantik tapi kenapa awak kahwin dengan Madi Kusi Roda? Saya kan ada. Saya terima dia kerana hati, bukan kerana kaki. Kalau kerana kaki, saya dah kahwin dengan Bigfoot. Itulah. Kalau nak diikutkan tak ada beza. Dia kaki lumpuh, saya berasal dari Kuala Lumpur. Salam cium tangan, berita terkini. Seorang warga emas ditemui mati oleh warga Perak, disyaki dibunuh oleh warga gangsa. Sekian berita terkini.